Sudden cut. 200. Five right, 80. Five left, 30 cut. Five right, 40. Over jump, 80. Over crest, and three left, 80. Three right, 100. Three left, 80. Three right, 100. Over jump, 80. Six left, 80. Five left, 80. Over crest, 80. Five right, 100. Four right, 130. Four left, 60. One right into, six left, 40. Five left, over crest. Over finish.
5 right, 40. Over jump, 60. 5 right, 100. 5 left, 60. 2 left, 60. 3 left, 4 right. 2 left, 40. Over jump, 200. 5 left, 40. 4 right, 100. 2 left, don't cut, 130. 100. 5 left, 80. 3 right, 60. 2 right, 60. 2 left, 40. Over finish.